Tada! Hello, welcome back to my channel. So for today's video, aku akan unboxing apa yang aku beli waktu 6 hari bulan 6 punya sale hari tu. So ada a few parcel. Tada! Aku akan buka satu-satu, okay? Aku ada beli a few things. Aku pun tak tahu, tak ingat dah. Actually aku sebab tunggu semua parcel sampai. Actually ada 4 je. Kiranya ada 4 kedai. So for first parcel, aku buka, okay? Oh, it's a contacts lens. Aku rasa yang ni paling cepat gila sampai. Aku order malam tu, esok pagi tu dia dah ship. So petang tu dah sampai. Macam wow. Nanti aku akan try letak kedai kat sini. So untuk aku beli yang FreshKon punya. Harga untuk ni RM24.81. So aku beli color grey, tak silap aku. Ya, Misty grey. Okay, I'm excited to try this. So second parcel, this. Aku actually takut nak potong banyak sebab hari tu aku dah terpotong dia punya packaging betul dia. So macam okay, so for this kedai aku beli sponge 2. Okay, sponge dia macam lembut juga, quite nice. And then clean sponge ni, clean sponge ni aku tengok dekat TikTok, tak silap, orang beli untuk lembut, untuk cuci makeup. So aku nak try. So macam just cuci makeup, tak payah guna sponge, tak payah guna tangan. So macam macam akan lebih bersih. So hopefully okay. Ni harga dia aku beli, aku tak tahu ni kedai dia nama, okay, Super Spider One.my. So aku beli okay, untuk magic water washing. Wow, panjang nama dia, magic water washing remover puff remover lagi. Okay, so harga dia kalau tidak RM10. So aku dapat RM3.99 saja. And then sponge ni RM1 saja. So aku beli 2. And paling aku excited, aku beli brush set, makeup brush set. Yang ni wow, berat. Okay, ni aku beli ni 20 pieces professional makeup brush. Oh my god, yang ni paling aku excited. So harga dia sepatutnya RM27, tapi aku dapat RM13. For me untuk 20 pieces tu quite murah. Kita tengok brush dia. Oh, tapi yang ni dia tak ada face brush tau. So dia semua eye brush. Yang ada satu je aku rasa. Oh no, ni pun fan, untuk fan brush. So bagi aku dia punya holder dia tu, color dia cantik gila. So kita tengok cukup tak? 2, 3. Cukup 20. Okey, untuk RM13.
Okay, kita try tengok brush dia lembut ke tak. Okay ya. Brush dia lembut gila. Ya, see? Lembut gila kot. Okay, adalah sebab lah, adalah gam-gam tu keluar ni. Tapi for me macam okay lah kan. Untuk RM13 kan. Macam so yang ni paling aku excited. Aku nak buka satu-satu. Okay. Oh, dia punya brush tu macam terkeluar sikit tapi it's okay, aku akan try tengok dulu. Okay ke tak. So yeah, 20 pieces, okay. So kedai ni nanti aku akan try link, try bagi dekat link kat bawah. Okay, puas hati gila dengan purchase ni 20 ni. Patutlah ramai gila beli, okay. Sangat lembut. Ya. Yeah. So next one. Package ni besar ni saja. So kali ni semua package aku kecil-kecil je. Thank you for shopping. Chick doll. Oh ya. Yeah. Ni aku punya face colouring punya palette. Chick doll. Body and face paint palette. So harga dia untuk chick doll ni RM13.9. Okay. So kita try buka. Okay, ni colour dia. Dia untuk body paint atau face paint. So ini macam oily. Okay, tak ada bau-bau dia macam watercolor. Ya, aku akan try tengok okay ke tak. Ya, so ni chick doll. Okay. Getting 15% discount. Discount ya. Okay. Tunggulah. Okay, for the last one. Ni The Glow online shop. Oh, yang ni pun aku beli. Guess what? Brush lagi. So, tada! Ni pun sama, aku beli yang Kabuki set ni. Okay, Kabuki set ni RM12 saja untuk aku check. Ya, RM12 ada 10 pieces. So aku tengok ramai gila untuk beli. Macam ya, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ni brush dia, dia ada 5 eye brush and 5 face brush. So RM12 je. Okay, ni lagi lembut pada yang tadi. Tadi lembut juga, tapi ni lagi lembut. Okay, kita tengok eye brush dia. Ya, lembut. Okay, worth it. So, ada, kita tengok face brush dia ada 5. Which is ni, ni,
one. So ada 5. So dia punya handle ni kayu. Ya, kayu. So foam dia nampak macam mahal walaupun dia RM12 je. Ya. So ni 55. So foam ni worth it. Okay, untuk eye brush dia pula. Okay, so ni eye brush dia. Ada macam ni. Macam ni. Ni macam flat top ni. Lagi satu flat top tapi dia macam runcing sikit. And macam ni. Flatnya. So sama juga kayu juga handle dia. So ya, aku sangat puas hati. RM12 je guys. So macam ya. So aku beli ni RM12. And then aku beli luxury lash ni, lashes. Dia tulis up to 15 uses per pair. So 15 kali boleh pakai. So ya. Oh wow. Cantik. Ya. So tu je yang aku sempat beli waktu okay, tu je yang aku sempat beli waktu sale 66 tu. Aku pun beli last minute gila dalam pukul 11.30 macam tu. So aku grab apa yang aku rasa aku nak je. So apa yang so semua sampai cepat gila. Ya, tu saja untuk video kali ni. And kalau hampa semua tak subscribe lagi channel aku, please subscribe, like and comment. And ya, tu je. Bye. See you in my next video.